Kejayaan tangkapan kes Samun, premis 24 jam, geng Apoi. Pengadu satu lelaki Bangladesh yang berumur 24 tahun bekerja sebagai penjaga kaunter bayaran di KK Mart, Jalan Puteri 2/1, Bandar Puteri Puchong, Selangor, telah membuat laporan polis pada 1 Mei 2021 jam 07.02 hours semasa pengadu sedang bekerja di KK Mart, datang satu lelaki bangsa Melayu memakai mask muka dan bertanyakan top up prepaid. Kemudian masuk pula satu lelaki Melayu memakai helmet, tidak memakai mask, telah minta pengadu menyerahkan duit di dalam petty cash. Satu lelaki Melayu memakai mask telah mengugut, minta pengadu keluar dari tempat pembayaran, dan suspek telah mengambil satu kotak besar yang berisi pelbagai jenis rokok dan wang dalam peti cash tersebut. Anggaran kerugian lebih kurang RM8,000. Bertindak atas maklumat, pada 20 Jun 2021 jam lebih kurang 19.20 hours, sepasukan anggota polis daripada cawangan siasatan jenayah D9 IPD Serdang telah tangkap dua lelaki Melayu di Petaling Jaya dan dua lelaki warga negara Indonesia di daerah Petaling, Kuala Lumpur. Umur empat suspek tersebut adalah dalam lingkungan 20 hingga 30 tahun. Kumpulan ini dipercayai terlibat di dalam dua kes samun premis 24 jam di daerah Serdang, dua kes samun di daerah Petaling Jaya, dan dua kes samun di Kuala Lumpur. Kesemua suspek kini ditahan di bawah reman selama 7 hari sehingga 28 Jun 2021. Butir-butir suspek B1, satu lelaki Melayu berumur 28 tahun, tidak bekerja, berasal daripada Padang Besar, Perlis, mempunyai 5 rekod lampau. B2, satu suspek lelaki Melayu berumur 29 tahun, tidak bekerja, berasal daripada Teluk Intan, Perak, mempunyai 3 rekod jenayah dan dadah. B3, satu lelaki Indonesia berumur 25 tahun, bekerja sebagai penjaga kaunter kedai runcit, tidak memiliki dokumen kenalan diri. Dan B4, satu lelaki Indonesia berumur 27 tahun, pekerjaan juga sebagai pembantu kedai runcit dan tidak memiliki dokumen pengenalan diri. Rampasan telah dibuat, rampasan dua telefon bimbit pelbagai jenis, sebuah motosikal jenis Yamaha LC125, dua helmet, 5 komponen power set motosikal jenis Yamaha warna kelabu yang tidak lengkap, 1 beg pinggang tiada lambang warna hitam, 9 pisau lipat berukuran lebih kurang 8 cm warna hitam, sebuah tong berwarna biru, 23 batang pemetik api. Modus operandi, kumpulan ini menyamun premis 24 jam dengan menggunakan MO sebagai pembeli di dalam premis. Setelah melihat keadaan sesuai, maka rakan sejenayahnya pula masuk ke dalam premis untuk melakukan samun bersama. Kumpulan ini dipercayai aktif sejak lebih kurang 6 bulan di daerah Serdang dan kawasan Lembah Kelang. Pihak polis memandang serius kes jenayah samun yang mengakibatkan kesan trauma berpanjangan kepada mangsa dan juga penyumbang utama ketakutan jenayah dalam kalangan masyarakat khususnya di Selangor. Dengan tertangkapnya kesemua suspek, pihak polis daerah Serdang percaya telah berjaya menyelesaikan 6 kes samun premis 24 jam sekitar Lembah Kelang. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 395 Kanun Keseksaan di atas kesalahan samun berkawan tanpa senjata api, dan jika sabit kesalahan taklah dihukum penjara yang boleh sampai 20 tahun dan
juga dikenakan setan. Bukan. Terus ya? Semacam saya beritahu lah tadi ya, ada juga beberapa peralatan ini kita dah hantar untuk analisa, jadi saya tak dapat nak pamerkan di sini lah. Kanan, kanan tuan. Kanan, kanan. Kanan. Tuan, tuan, tuan.